Alright, so mass outbreak untuk Dusclop. Kita on the way ke sana sekarang. Woo. I benci lah full can. Alright. So should be that area. Okay. Oh, banyak lah. Right, so we already had the mass outbreak dekat the Dusclops. Dusclop kan? Yes, Dusclops. Oh. Ush. Hantu betul. Hai. Kau nak apalah? Okay, bye-bye. What the heck? Pantai lagi ayah. Nampaknya pelan untuk tak nampak. Nampak. Okay, I have no choice. Leave late. Whoa. Okay, so there is a few there already. Sorry, but lama hantu dah ngamuk. I don't think they know where am I right now. Kan, kan, kan. Okay. Maybe selamat lah kot. Oh fuck. Oh, situ kau ya. Aduh. Hmm?
Ah ya, terlepas. Got it. Banyak kerjaan tu ni. Apaan tu? Sampai tu. Tengok hantu makan tak kan? Hantu yang berkamen ni nak makan. Susah sih dah sekolah ini nak tangkap. Damn. Oh my. Ini hantu kan memang banyak United. Oh. My God. Wow. Curi nyawa kan. Mati lagi.
Echo lagi stikil ni. Habis bola aku. Satu. Dua, tiga. Itu mah. Stay there. Oh my god. This is so long, man.